Assalamualaikum dan salam hormat tuan-tuan. Terima kasih kerana menonton video tips persediaan awal untuk pemeriksaan kenderaan komersial. Dalam siri video hari ini, kita akan membincangkan mengenai pemeriksaan ketulusan cermin. Tetamu saya pada hari ini ialah yang berbahagia Dato' Oi Wen Juat, Ketua Pemasaran Hibat Nasihat Puspakom. Selamat petang Dato'. Selamat petang. Salam sejahtera. Apa khabar semua pada hari ini? Baik. Terima kasih Dato'. Pada hari ini kita ingin bincangkan uh, mengenai pemeriksaan ketulusan cahaya atau selalu yang disebut sebagai tinted ya Datuk. Boleh Datuk uh, terangkan dengan lebih terperinci mengenai pemeriksaan ini dan apakah bacaan yang seharusnya perlu diikut? Ya, terima kasih puan. Ya, sebagaimana yang uh, kita dapat lihat, banyak kenderaan yang dipasang dengan cermin gelap. Dengan itu, pemilik ataupun pemandu perlu mematuhi peraturan penggunaan cermin gelap dengan peratusan yang telah digariskan. Yang berikut adalah kadar kelulusan cermin gelap untuk kenaan barangan. Kadar kelulusan untuk cermin hadapan adalah 70%, cermin sisi kiri kanan 50% dan pelbagai cermin belakang adalah 30%. Seterusnya, kenaan perkhidmatan awam, teksi dan kereta sewa. Kata kadar kelulusan untuk cermin hadapan adalah 70%, cermin sisi kiri kanan 50% hadapan 50% dan pelbagai cermin belakang adalah 30%. Seterusnya, bagi kendaraan awam, bas. Kadar kelulusan untuk semua cermin kenderaan bas adalah perlu melebihi 70%. Dan seterusnya, bagi kenderaan ambulans. Kadar kelulusan untuk cermin hadapan 70%, cermin sisi kiri kanan hadapan 50% dan pelbagai cermin belakang adalah 0, 0 sorry, 0 peratus. Itu adalah standard-standard ya, yang telah digariskan. Okey, baik Datuk. Apakah penyelenggaraan yang dilaksanakan oleh pihak Puspakom pada peralatan pengujian cermin? Peralatan yang kita guna pakai untuk menjalankan pemeriksaan perlu ditentukurkan setahun sekali iaitu untuk menguji ketulusan cahaya cermin pada kenderaan. Dengan menggunakan alat ini, kita akan baca bacaan cahaya cermin. macam mana pula punca kegagalan untuk uh, apa ni untuk bacaan cermin ini? Punca kegagalan bacaan cermin, ya, pemasangan tidak filem ataupun apa-apa pelekat yang boleh menjejaskan ketulusan cahaya yang mana melebihi standar yang dibenarkan. Contoh, stiker-stiker iklan dan sebagainya dilarang sama sekali lekat pada bahagian cermin. Baik hadapan, tepi ataupun belakang. Okey, uh, Datuk, saya ada terbaca dalam uh, komen ya, di ruangan Facebook uh, Puspakom di mana ada uh, pelanggan pelanggan mengatakan uh, kenderaan mereka telah dipasang tinted uh, oleh kedai aksesoris mengikut spesifikasi JPJ. Tetapi pada hari pemeriksaan, bacaan itu tidak mengikut pun uh, bacaan standard JPJ. Jadi boleh Datuk terangkan mengenai isu tersebut? Ya, untuk uh, makluman semua, setiap kenderaan dengan pemasangan cermin asal daripada kilang tanpa tinted film telah mempunyai bacaan ketulisan yang berbeza. Jadi, sekiranya kenderaan tersebut memasang tinted film maka ketulusan cahaya cermin akan mengeluarkan bacaan yang berbeza juga. Okey, baikkan mana pula uh, ada pelanggan mengatakan perlukah saya menanggalkan tinted sebelum saya masuk ke pemeriksaan? Apa kata Datuk mengenai itu? Sebab cermin gelap ada peratusan kelulusan. Jadi saya menasihatkan pemilik kenderaan adakan pemeriksaan dahulu. Kemudian bila dapat keputusan tersebut, maka selepas itu barulah kita akan mengambil tindakan sama ada kalau lulus, perlu ditanggalkan ataupun perlu memohon. Dan di Puspakom, memang kita ada ya, program iaitu pemeriksaan secara sukarela bagi cara untuk menguji cermin gelap sahaja. Maksud saya, pemilik kenaan boleh memohon di cawangan Puspakom untuk menjalankan pemeriksaan secara sukarela bagian cermin dengan harga RM15 sahaja. Selepas pemeriksaan, kita akan maklumkan keputusan tersebut pada pemilik kenaan untuk mengambil tindakan seterusnya. Jadi ini jelas tidak perlu tanggalkan cermin sebelum periksa. Terima kasih Datuk kerana uh, sudi meluangkan masa bersama kita. Uh, ada kata tahir daripada Datuk? Anda digalakkan ke Buspakom untuk menjalankan pemeriksaan secara sukarela dengan fee pemeriksaan yang rendah iaitu hanya RM15 sahaja. Kami berharap video ini dapat membantu tuan-tuan dalam persediaan rapi sebelum hadir ke Puspakom. Jika tuan-tuan mempunyai candangan atau pandangan mengenai topik yang ingin kami bincangkan, sila WhatsApp ke 019-478-0153. Saya ulang 019-478-0153. Sehingga kita berjumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Terima kasih.